yang polka dot tu, yang korang nampak polka dot tu. Okay, kalau korang tengok tangan dia labu macam ni. Okay. Tapi bagi Ina, Ina suka sangat baju ni sebab tak payah gosok. Tak payah gosok langsung. Ini size M. Ina punya berat 52 kg, tapi Ina pregnant sekarang. And Ina punya tinggi 1.4. So memang cantik sangat baju ni, tak payah gosok. Yang paling penting tak payah gosok. And then dia punya button, it's very nice. Kalau korang tengok jahitan dia semua okay. Ina suka sangat baju ni. Actually korang boleh tengok. Okay. And dekat tepi ni dia ada slit. Baju ni Ina tak gosok pun tau. Baju lain semua Ina gosok, tapi baju ni Ina tak gosok. So I'm very happy. Ina happy sangat dengan baju ni. Okay. So Ina padankan dengan tudung hitam je sebab Ina malas nak fikir. Cantik. Cantik. Okay korang, so nanti semua link Ina letak kat bawah lah korang, detail and everything. Okay. So jom kita tengok baju yang nombor 2. Okay, so kalau korang nak tahu, ini adalah second time Ina beli baju ni. Ina suka sangat sebab dia punya cutting. Ina nampak macam kurus even though Ina pregnant. Okay, Ina nampak macam kurus. And dia punya fabric sangat-sangat best. Tapi yang ni Ina ambil size L sebab tu tangan dia macam panjang sikit. Kain dia, ya Allah tak tahu. Belakang dia ada butang. Kalau korang boleh tengok, belakang dia ada butang. So ini size L tau. Ina beli, actually Ina beli yang ni untuk Makna. So Ina ambil size besar sikit. So kalau Mak Ina suka, Ina akan beli banyak lagi lah. Memang best sangat. Okay. Ni korang boleh pakai dengan skirt, dengan apa yang korang nak lah. Fabric dia memang best sangat. Yang first Ina beli warna hitam tu, kalau korang pernah tengok video clip ni, Ina pernah beli warna hitam. Yang itu lepas basuh dia tak payah gosok dah. Settle. Okay. Itu yang best. Waktu mula terima Ina memang gosok. And then second time Ina pakai dia tak payah gosok sebab dia dah tak kerampu. Ina tak tahu macam mana dia punya sistem lah, ataupun dia punya teknologi. Fabric dia punya teknologi sangat-sangat best, sangat-sangat lembut pakai. Okay, Ina matchingkan dengan tudung hitam dengan seluar hitam sebab kalau korang nak matchingkan dengan tudung printed warna merah, it's up to you guys. So cantik sangat. Cantik. Tak jarang sejuk, flowy kalau korang tengok. Okay. So, jom kita pergi ke baju yang seterusnya. So, ni adalah baju yang gear-gaders ni yang korang boleh nampak kat sini. Ina matchingkan dengan seluar yang ni juga. Tapi seluar ni agak ketat tu Ina sebab sekarang Ina punya hip tengah besar sebab pregnant. Kalau korang boleh nampak dekat apa sini, memang agak besar this part. So, tapi size S lah. Ina rasa lepas lebih tua tak ada masalah nak pakai. And baju ni dia size M tau. Masalahnya dia punya bahu sangat-sangat jatuh kalau korang boleh nampak. Sebab dia tak ada opening eh. Dia tak ada opening dekat belakang. Dia tak ada opening dekat belakang. Sekali kalau korang badan macam Ina, tolong ambil size S. Kalau tak ada, maybe kena pin ke something sebab dia tak cantik. Dia jatuh macam tu. And korang kena lipat lah untuk nampak macam okey sikit sebab tangan dia pun panjang. Korang nampak tak? Tangan dia pun panjang, tapi kalau korang lipat okey lah, dia ada slit dekat tangan dia. Kalau korang boleh nampak kat sini, ada slit. And then Ina suka sangat gaiters dia ni. Gaiters dia ni boleh adjust, korang boleh adjust. And disebabkan cukup pun korang tengok eh, disebabkan bahu dia jatuh, baju ni jadi macam pelik. Okay. So kalau bahu dia tak jatuh, memang cantik. Memang cantik. Gaiters ni korang boleh adjust. Korang boleh buka dekat sini and korang boleh adjust nak longgar ke macam mana ke. So gaiters dia memang bahagian tepi macam ni. Cantik sebab dia fishtail. Korang boleh cantik. Ina suka. And yup. Cantik kalau pakai dengan skirt ke, tak habis-habis kan. Memang cantik. This one. Okay. Fabric dia cotton. Waktu nak gosok tu renyah sikit lah. Tapi kalau korang ada, macam kalau korang ada steamer iron, tak ada masalah. Dia tak ada. So benda ni jadi macam renyah sikit. So kita pergi ke baju yang seterusnya. So yang ni macam baju yang merah tadi. And yang ni warna brown. Brown and beige. So Ina ambil warna beige. Ini size S. Korang boleh nampak beza dia. Okay. Ina matchingkan dengan seluar yang Ina beli ni. And Ina matchingkan dengan tudung putih. Simple-simple je. Ina memang suka sangat baju ni. Tak tahu nak cakap macam ni. Nak beli semua colour boleh tak? Okay. So dia punya flowy semua memang Ina suka sangat. Ina seronok sangat. And yup. Fabric dia memang best. Ada yang tanya Ina, yang ni ada size besar ke? Yes, dia ada size besar. Tak sebab Ina sampai 4XL. Okay. Korang tengok kakinya memang lawa. Dia buat korang nampak slim. Even though korang tengah pregnant. Korang tengok dia punya kaki.
daripada depan. Tapi tangan dia memang panjang sikit lah. Tapi actually tangan Ina memang pendek. So kalau korang yang tinggi, Ina rasa memang cantik je lah dengan korang. Jom kita tengok baju yang seterusnya pula lah. Okay. So baju ni dia ada pocket kat sini. And then dia ada slit. Depan pendek sikit daripada belakang. And yup, ini size L. Tapi tak nampak sebab apa tau. Bahu dia, dia punya bahu regular. Nampak? Dia tak ada cutting kat sini. Dia ada cutting kat sini. So yup, Ina takut beli saiz kecil sebab baju ni kat dalam gambar dia flat lay tau, dia bukan pakai dengan kat orang. So Ina tak tahu sama ada dia punya cutting besar ke tidak. Ina takut Ina tak boleh pakai. Sebab tu Ina kata lepas ni Ina kena buat fashion haul after Ina give birth. Kalau tidak semua baju Ina susah nak imagine dia punya cutting and takut benda tak muat. And after bersalin dah jadi besar kan. Okay, fabric ni senang sangat nak gosok hari tu. And cantik, selesa. Tapi yang ni nak pakai inner sebab semalam Ina ada try. And Ina tak pakai inner and nampak sikit lah kat bahagian dalam. Sebab dia warna cerah kan. Itulah dia punya masalah. Okay, so ini size L. Okay, tangan dia panjang. Kalau korang boleh tengok, Ina lipat. Kalau tak, dia sampai sini. Cantik, and then button dia sampai kat sini je. Okay, dia ada collar and yep. Korang tengok ibu mengandung pakai baju kan? Kelakar tak? Jadilah nak tunjuk korang baju ni elok tidak. Okay? Cantik kan? Cantik sebab warna dia cerah yang Ina mecikan dengan tudung putih kan? Seluar putih. Inilah salah satu jubah yang Ina ambil ataupun dress yang Ina ambil. Ina memang dah lama sangat tengok baju ni lalu-lalang kat Ina punya wall dekat Zanzia tu. So Ina rasa maybe dia nak suruh Ina ambil kot. So Ina ambil warna putih. Okay? Jangan mecikan dengan tudung ni sebab nampak macam nak pergi nikah. Cantik sangat. Dia hide terus Ina punya belly. And Ina pakai inner dengan seluar kat dalam. And yup, Ina suka sangat. Suka sangat dia punya cutting, dia punya fabric. Ni size M. Okay, sebab size S dah habis. Tapi Ina nak juga warna putih. So Ina ambil size M. Dia punya bahu macam jatuh sikit lah. Tapi okay bagi Ina. And Ina nak tengok sama ada baju ni okay tak kalau pakai dengan belt. Ina nampak kurus sangat. Serius korang? Nampak kurus. Korang just imagine je, even pregnant mom pun boleh nampak kurus macam ni. Korang try lah baju ni. So Ina nak try dengan belt. Tak tahu sama ada belt ni okey ke tidak. Rasa tudung Ina tak sesuai ni. So ni Ina pakai dengan belt. Okay. Ala-ala boho. Kalau korang ada topi ke apa, cantik lah sikit kan. Tapi memang tudung ni tak sesuai lah. Tudung ni macam nak pergi nikah. Okay, so kalau tak pakai belt, biasa je. Okay, korang dapat tengok tak berapa banyak different after dah tukar tudung. Dia terus jadi macam lain. Okay, sebab kalau pakai macam tadi, tudung nampak macam, tak tahu nak cakap macam mana. Lepas dah tukar tudung warna natural macam ni, dia nampak lagi cantik lah actually. Betul tak? Betul ke tak? Ha. Nanti kan? So jom kita pergi ke baju yang paling akhir sekali. Okay, so ni baju last sekali. Nak patut naikkan tadi daripada tadi kamera. Aduh lah. Nak patut naikkan daripada tadi yang pernah tapi tak apa. Okay, so ni baju last sekali. Nak matchingkan balik dengan tudung putih. And dalam ni ada inner. Jadi nak tak tahu sama ada baju ni jarang atau tidak. Tapi rasa tak jarang. Ni kan cotton. And dia punya tangan sangat panjang ni. Actually size M je. Tapi dia punya sangat panjang. Kalau korang tengok gambar yang kat sebelah ni, korang nampak macam baju tu macam lembut tau. Actually baju ni cotton. Okay, baju ni cotton. Tapi dia punya design cantik lah. Nampak belakang ada butang. Macam tu. Design dia cantik. Masalahnya dia punya tangan ni lah. Tak tahu kenapa sampai panjang macam ni. Nampak? Sebenarnya ni size M je. Kalau ikutkan bahu dia dekat sini. Katanya kalau panjang pun dia panjang sampai sini je. Tapi dia melampau panjang. Nanti kena letak butang kat sini. Kan? Buat sendirilah. Letak butang. And yap, dia akan jadi macam tu. Tapi kat sini dia kan jadi banyak-banyak kedut lah. Cantik. Warna pastel Ina suka. Cuma Ina tak suka fabric dia. Sebab tak seperti yang Ina imagine. Ina dah lama sangat dah in baju ni sebenarnya. Sebab Ina ingat baju dia macam flowy. Tapi hakikatnya no. So tu je lah.
baju kita untuk hari ni. Terima kasih sebab tengok video ni sampai habis. Kalau korang berminat dengan baju ni, korang klik link kat bawah. Tinggi Ina 144 cm yang berat Ina 52 kilo. Ina pregnant. Okay, so kalau tak pregnant, berat Ina 45 biasa. So thank you so much for watching, and I really hope see you guys in my next video. Ada ni video pasal baju last, pasal baju sebelum Ina bersalin. And yeah, korang tunggulah video tu. Bye.